Hi guys, today kita nak buat slime. Kita gunakan mangkuk yang bersih, sudu yang bersih. Kita perlukan dynamo. Saya guna dynamo warna purple, tapi kalau nak guna dynamo apa pun boleh. Jadi saya guna dynamo. Clear glue. Ini besar punya tu. Air, ini air tau, bukan borax ke apa tau. Air, saya perlu susu, jadi letak tu tak banyak sangat. Shaving untuk bagi fluffy, saya guna Gillette punya. So, let's get started. Jadi, saya nak abur sikit je. Saya tak mau banyak sangat. Oops, sikit ni. Okay. Sedih gitu. Saya nak buat slime warna putih. Harap-harap tak kotor lah. Pastikan tangan kita bersih. Okay, jadi kita kacaukan. Nampak tu gambar baru. Ni clear baru. Tak ada warna putih lagi. Saya tak guna pewarna apa. Saya just guna shaving ni boleh bagi warna putih dan fluffy. Kita goncang sikit. Kita sebanyak mana anda nak lah. Saya berbanyak sebab saya nak bagi fluffy dan nampak macam banyak kan. Kita tengok. Anda berbanyak ni maksudnya dia akan fluffy dah kan. Okay. Nampak saya takut tumpah. Okay, jadi nampak tu. Saya tak cair ni kan. Jadi saya nak ini mineral. Tengok saya bertitik je. Ni bukan bertitik lah. Ni tak apalah. Jadi kita kacaukannya. Jangan lupa subscribe tau saya punya video, komen down below dan like. Jangan lupa tau. Apalah, kita kan kawan. Okay, jadi teruskan. Janganlah komen buruk kat saya, okay? Okay, jadi kita tuang air lagi. Sikit je. Okay. Kita kacau. Kemudian kita boleh buat dynamo ni. Saya nak buat lagi sikit. Kita balik gitu. Dah. Banyak pula. Okay, saya tambahkan lagi sikit shaving. Memang banyak ah. Kemudian kita boleh buat dynamo. Saya buat dalam bekas sambal abang Sadeu. Ya. Ini melekat Okay, jadi tuang sedikit bersedikit. Okay. Tuang sedikit bersedikit tau. Kalau korang tuang banyak terus, dia akan macam tak jadi. Dia akan jadi tapi dia macam apa tau. Okay. Jadi kalau nak tadi jadi, dia akan mesti sticky. Dia akan jadi macam sticky macam tu kan. Dan dia akan jadi kecil ketui macam ni. Itu maknanya dia jadi dah tu. Dia ke belakang sikit lah. Okay. Nampak? Okay, ni dah ketui dah. Kemudian kalau fluffy sangat dia tak sticky tau. Kalau fluffy sangat dia sticky sikit-sikit je. Ni fluffy sebab dia macam goyang-goyang. Anda boleh tengok dia macam goyang-goyang. Okay. Ni macam shaving. Tangan saya kotor. Ya, tangan saya. Saya kena tangannya, tangannya bersih. Nampak dia melekat. Kita teruskan. Aduh, sakit. Okay. Teruskan kaca. Sampai dia siap. Sampai bekas ni bersih lah. Dia macam clean. Dia punya bekas ni kan. Maksudnya dia siap tu. Dia macam boleh kutip dia punya. Ni tak siap lagi ni. Sebab tengok dia macam. Kan macam tu. Maksudnya tak siap lagi. Tapi dia melekat kat saya. Okay. Kita kaca.
Nampak? Nampak tangan saya? Okay. Tapi nampak dia goyang. Okay, nampak dia dah ni sikit lah. Clean dia punya tempat bekas ni sikit lah kan. Maksudnya nak siap dah tu. Okay. Jadi, siap. Okay. Oh. Okay, dia macam shaving lah. Tengok macam fluffy. Okay, ni tengok dia dah siap. Dia akan diset. Cabut ni. Dia macam tak stretchy kan. Okay guys, saya nak stretchy. Yang ni tak stretchy. Tengok. Tak stretchy. Nampak tengok. Tak stretchy. Jadi saya nak stretchy. Dia dekat lah tu. Okay, tak apa. Okay, jadi apa yang kita nak buat bagi dia stretchy, kita buat air sedikit. Sedikit. Kalau nak buat banyak pun jangan terlebih banyak. Boleh buat banyak tapi jangan terlalu banyak. Okay, nampak dia nak stretchy sikit dah kan. Ni macam tak boleh buat. Sebab terlalu fluffy ting. Tambah kain lagi. Dan ni